hendak dimakan bersama mama. Jualan Malaysia untuk kita. Barangan tempatan menjadi pilihan. Pertamanya, saya mengucapkan syukur kerana kita dapat berkumpul bersama-sama untuk menghadiri pelajaran program Jualan Malaysia dan Kempen Beli Barangan Malaysia peringkat Negeri Selangor bagi tahun 2020 ini, yang bertempat di Tesco Mutiara Damansara pada hari ini. Saya ingin juga merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat dan juga pihak Tesco Malaysia yang telah memberikan sepenuh komitmen bagi memastikan program pada hari ini dapat disempurnakan dengan jaya. Datuk-datuk, datin, tuan-tuan dan puan sekalian. Seperti yang kita sedia maklum, pandemik COVID-19 merupakan satu detik sukar dan membawa cabaran yang amat kecil kepada negara. Ianya merupakan satu wabak yang belum pernah terjadi dengan skala yang sebegini besar dan pastinya akan berubah perjalanan masa depan negara dan dunia secara keseluruhan. Buat pertama kalinya dalam sejarah global, hampir semua negara telah mengambil langkah untuk berkurung dan menutup hampir semua sektor ekonomi mereka. Malaysia tidak terkecuali. Sepanjang lebih 3 bulan, semua rakyat Malaysia, sama ada di barisan harapan seperti doktor, jururawat dan petugas kesihatan, maupun pasukan keselamatan telah bertugas-lumus tanpa kenal erti pernah telah bersama-sama berusaha menangani pandemik COVID-19. Kerajaan sedar tempoh pemulihan pasca Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP adalah amat kritikal bagi menentukan kesejahteraan hidup rakyat di masa akan datang. Beberapa langkah proaktif yang di bawah Plan Jana Semula Ekonomi Negara atau Penjana telah mula dilaksanakan oleh kerajaan bagi membantu semua pihak, niaga kecil dan sederhana, serta rakyat Malaysia secara keseluruhan. Berbagai inisiatif secara langsung atau tidak langsung telah diumumkan bertujuan bagi memastikan ekonomi negara kekal berdaya saing dalam usaha merangsang dan merancangkan semula pertumbuhan ekonomi domestik. Perdagangan runcit adalah merupakan salah satu sektor utama yang memberi sumbangan yang besar kepada KDNP negara. Pada tahun 2019, sektor peruncitan mencatatkan nilai jualan sebanyak 537.6 bilion ringgit, yang mana 30% pendapatan daripada sektor perkhidmatan adalah disumbangkan oleh subsektor peruncitan. Perkembangan pusat sektor peruncitan telah mengalami kesan penurunan yang ketara dengan pelaksanaan PKP bermula 18 Mac 2020. Berdasarkan laporan prestasi ekonomi suku pertama tahun 2020 yang dijalankan oleh Bank Negara Malaysia dan Jabatan Perangkaan Malaysia, sumbangan sektor peruncitan telah merosot sebanyak 28.3 bilion ringgit pada suku pertama tahun 2020 berbanding 32.4 bilion ringgit pada suku keempat tahun 2019, yaitu penurunan sebanyak 13% bersamaan 4.16 bilion ringgit.
Menyadari impak pelaksanaan PKP yang menyebabkan kemerosotan kepada sektor pendidikan dalam negara, Kementerian telah mengambil langkah proaktif bagi memastikan sektor ini kembali berdaya saing dan mampu mengekalkan sumbangan besar kepada ekonomi negara. Dalam hal ini, Kementerian ini telah mengenal pasti dan akan menerapkan dua inisiatif yang berpotensi untuk merancangkan sektor pendidikan di samping mengembalikan permintaan pasaran dalam negara, yaitu melalui Kempen Jualan Malaysia dan Kempen Beli Barangan Malaysia bagi tahun 2020 ini. Tuan-tuan dan puan, Kempen Beli Barangan Malaysia atau KBBM adalah merupakan sebuah inisiatif yang telah dikenalkan oleh kerajaan sejak tahun 1984 dan telah diberikan tanggungjawab untuk dilaksanakan oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Lalu Lintas. Kempen Beli Barangan Malaysia ini adalah bertujuan untuk mengukuhkan perbelanjaan domestik dengan menggalakkan pengguna di Malaysia untuk membeli barangan tempatan selain untuk memupuk semangat patriotisme rakyat Malaysia. Bagi mengutamakan barangan keluarga Malaysia, justru keputusan kerajaan untuk memperkasakan KBBM bagi tahun ini adalah sangat tepat untuk mengimbangi cabaran ekonomi semasa, khususnya bagi merancangkan dan merangsangkan pertumbuhan ekonomi domestik. Antara strategi dan kaedah yang paling berkesan adalah melalui penganjuran pameran jualan dan promosi barangan buatan tempatan secara terus kepada pengguna, yang dapat meningkatkan kesedaran para pengguna tentang kewujudan produk tempatan dan sekaligus menggalakkan pembelian. Oleh itu, melalui kempen ini, Kementerian berhasrat untuk membantu pengusaha tempatan dalam memasar dan meluaskan produk dan perkhidmatan mereka selain memberikan dorongan kepada pengusaha-pengusaha tempatan dalam menghasilkan produk-produk tempatan yang setara dengan produk luar negara yang diimpor. Sejajar dengan hasrat ini, Kementerian melalui Kempen Beli Barangan Malaysia pada tahun ini telah melaksanakan berbagai strategi dan mekanisme dalam memperkenalkan produk-produk BKS tempatan ke dalam sektor pendidikan melalui kerjasama dengan syarikat-syarikat pendidikan utama di negara ini. Sehinggalah produk-produk tempatan ini mampu menembusi pasaran hypermarket, pasar raya dan kedai serbaguna di seluruh negara. Inisiatif ini sekaligus dapat membantu pengusaha-pengusaha tempatan memperluaskan pasaran bagi produk keluaran mereka. Tuan-tuan dan puan-puan, bagi Kempen Jualan Malaysia atau nama ringkasnya KJM, ianya merupakan sebuah kempen jualan peringkat kebangsaan yang akan diadakan sepanjang tahun bermula bulan Julai 2020 sehingga Disember 2020. KJM 2020 memfokuskan jualan mengikut tema dan segmen produk yang berbeza pada setiap bulan serta dijual pada harga diskon. Konsep ini secara tidak langsung akan memberi peluang kepada pengguna membuat rancangan pembelian dan seterusnya mampu meningkatkan jualan segmen pendidikan yang terjejas sepanjang PKP. KJM 2020 akan merangsang
dan menghidupkan semula aktiviti sektor penciptaan dalam negeri dan seluruh negara melalui konsep jualan dengan pelbagai segmen produk seperti ICT dan gadget, shopping district, fashion dan kosmetik, gaya hidup, perabot dan perlengkapan rumah, dagang, franchise dan jualan langsung serta jualan barangan sekolah. Sehubungan dengan itu, bagi tujuan pelaksanaan KBBM dan KJM ini, Kementerian amat teruja dengan sokongan yang diterima daripada pihak Tesco atau Tesco Malaysia yang telah memberikan komitmen dalam membantu menjayakan inisiatif ini. Dan saya dipahamkan bahawa Tesco Malaysia telah banyak membantu memberikan laluan dan tempat kepada usahawan jenama tempatan di 60 buah outlet Tesco di seluruh negara. Terima kasih Tesco. Saya dan kementerian kpdnhep sangat menyambut baik dan menghargai usaha dan yang dilakukan Tesco Malaysia dan berharap ianya akan dapat dituruti oleh projek-projek yang lainnya. Saya percaya sekiranya Kempen Beli Barangan Malaysia ini dilaksanakan dengan lebih agresif lagi pada tahun ini, tidak mustahillah peratus peringkatan ini akan lebih besar dalam ketara. Saya juga dimaklumkan oleh pihak Tesco Malaysia bahawa pada program pancaran hari ini sejumlah 20 buah syarikat PKS tempatan turut diberikan peluang untuk mempamerkan produk mereka di booth-booth pameran yang berlangsung bagi tempoh 4 hari, iaitu pada 13 Ogos sehingga 16 Ogos 2020 ini. Mereka ini juga kebanyakannya telah disenaraikan di outlet Tesco di seluruh negara dengan dikecualikan daripada dikenakan iuran penyenaraian atau listing fee. Dan saya mengucapkan syabas dan terima kasih kepada pihak Tesco kerana memahami hasrat kerajaan dalam membangunkan lebih banyak usahawan PKS tempatan, khususnya PKS Bumi Putra, untuk menembusi sektor hypermarket di Malaysia. Pada hari ini juga, saya dipahamkan pihak Tesco Malaysia akan memberikan pengiktirafan kepada 10 pembekal PKS tempatan berprestasi tinggi yang telah mencatatkan nilai jualan tahunan yang melebihi 1 juta lebih. Saya mengucapkan tahniah dan syabas kepada usahawan-usahawan PKS yang berkenan. Sebagai makluman pada para hadirin, selain daripada Tesco, bagi Kempen Beli Barangan Malaysia ini, kementerian turut menerima kerjasama dan sokongan daripada kunci-kunci utama di negara dan juga daripada perniagaan atas talian atau marketplace seperti Lazada, Shopee dan Dijimo. Saya yakin bahawa melalui lebih ramai penyertaan daripada syarikat-syarikat dalam kempen kemudian ini akan menjadi lebih meriah sekaligus dapat membantu menjayakan kempen ini dengan lebih berkesan. I would like to take this opportunity once again from the ministry to say a big thank you to Tesco and all the other big retail outlets like Tesco who have been giving us full support in the program. As we all know, this program is a very important part of Bencana for the plan pemulihan ekonomi negara, as announced by the Amat from the Prime Minister, for the whole country to recover truly well from the negative impact of the COVID-19. This is no small matter. The very fact that
the government has allocated 20 million ringgit through Bejana to be implemented through this ministry for various purposes, especially campaign as such, the Kempen Beli Malaysia and Kempen Beli Barangan Malaysia, and several other events, all for the purpose of to re-energize our economy, especially at the retail level. So when you chip in to play your part, you are actually helping the country in such a very noble cause, so that the country not only survive in terms of health, but we recover economically, which is no less important. People get to keep their business, and especially they get to keep their employment, because it has been known throughout the world. There is a global negative impact by COVID-19. The worst experience is not just merely death, but loss of jobs, loss of incomes, and can affect families and lives very, very badly. So as such, to interpret the cooperation by retail outlets such as Tesco Malaysia and others, the ministry is indeed very, very happy that you play your part in this noble objective of ours. Because we as the ministry, we are merely facilitators. As the Secretary General and myself, the Timbalan Menteri and many senior officers, all this while have always been getting together, brainstorming ideas and strategies as to how we should play our part as a ministry. We are not just Ministry of Enforcement. Don't get us wrong. We are not keen. Don't look at us as if we are keen to just arrest people and compound them, make life difficult financially. No, that really is not our core business. But of course, that is our responsibility for objective that is set aside especially for the purpose. But what should be realized that as a Ministry of Domestic Trade, we take it upon ourselves that we are to facilitate the ease of doing business, as what has been the main call out by the Prime Minister himself. Yeah? So how we should assist the recovery of our economy. So if you look closely at what we have been doing in the last few months, we do not just go out in uniform to make what we call that attacks on the premises for various possible wrongdoings or to compound the wrongdoers. But as I said, we were also as busy behind the scene trying to come to some ideas that we can actually implement as to how we can then effectively to produce positive outcome results as to how we can help the economy of our country to recover from the COVID-19. In fact, there have been so many initiatives carried out by various agencies within the jurisdiction of the ministry, from SSM, MyCC, and the others, as well as the franchise and Jualan Langsung, the e-dagang, as well as the other aspects of responsibilities, where especially we can play our part to make life, to make business easier to do. This is not really contained in this speech, but I feel that I'm obliged to share this information so that the ministry is seen properly by the public's eye, that we are not here just to ensure by today, the 15th, the price of the mask is set at 1 ringgit. That is important, but just one small aspect of our responsibility. And that also we are very serious about how we do it. Yeah? While we please the consumers, people, individuals may not be too happy with the prices set too low. But what is important and incumbent upon us is to ensure we set the price at where it is set
to the best interest of all parties, the users, the consumers, as well as the industry players, the factories, and the importers. That is why we have to do it very carefully. It is so easy to politicize the move, but we do not care too much about the political aspects of things. In that case, we want to be a responsible ministry, responsible people who make the decision to the best interest of all. So, akhir kata, saya berharap agar semua pihak yang terlibat, termasuk agensi-agensi kerajaan, rakan-rakan strategik dan pihak industri yang terlibat dalam menjayakan kempen Beli Barangan Malaysia ini dan juga kempen Jualan Malaysia akan terus bersama-sama menyokong kempen-kempen ini untuk mencapai objektif yang telah ditetapkan. Dan dengan ini saya melancarkan program Jualan Malaysia dan kempen Beli Barangan Malaysia peringkat Negeri Selangor bagi tahun 2020. Sekian, salam hormat dan terima kasih.